Melaka melalui Jabatan Perikanan sedang membantu nelayan dan penternak Kupang memulakan semula jualan selepas larangan dibatalkan 2 minggu lepas. Exco Kemajuan Desa, Pertanian dan Keterjaminan Makanan Negeri Dato' Dr. Muhammad Akmal Saleh berkata pihaknya sedang mengenal pasti bantuan yang diperlukan kumpulan sasar. Kita ada hantar satu proposal kepada kerajaan negeri dan juga kerajaan persatuan untuk kita dapat tengok mana-mana jenis bantuan yang kita boleh salurkan. Jadi dalam minggu ni nanti kita akan dapat jawapan bagaimana, apakah jenis bantuan. Sebab tu hari ni bila mereka dah mula boleh menuai, jadi mereka ni bukan boleh terus suai. Jadi dia nak kena start balik semula. Jadi kita harap mungkin akan ada sedikit bantuan daripada kerajaan persekutuan maupun kerajaan negeri untuk kita tengok yang untuk meringankan bebanan-bebanan mereka ni.